What the hell, wild females? Hold on, ini hal yang apa fuck sih Shay? Found one. Thank you.
Yes, one day of death. Toto. Teaches it. Oh, let's do that quite quickly. Thank you.
Hey. Naiking phone lagi. Mak takut je. Okay. Okay. Time to evolve. Lilipop dah. Patrat dah. Purloin. I'll wait for G-Star. Then evolve the loop.
Okey lah, 30 dia boleh lah simpan tu. Tu ya, dapat juga lah 1 juta. Okey. Dah. Ah, tak sampai. 956. Tadi berapa? 983. Ah, turun. Tapi satu bintang ni kat situ. Okey dah. Tak ada lah. Tak ada lah. Tapi boleh evolve kan? Boleh. Ha. Aku dah pay ni sampai
Maybe 2 bintang. Okay, ada. Nah, tak ada. Dua bintang tu dah bagus. Ini dua bintang, satu kasi. Mana tadi? Cari sibu tu mana? Tu dah dispon lah. Ah, tak jumpa lah. Kak Arit tak jumpa. Aku rasa dah panggil habis. Ah, nampak. Eh, reverse. Aku ada aku. Ah, so adik dah ada dua. Ah, ya ke? Sebab aku hampir nak involve yang shiny aku ada. Ah, tiga ni bagus lah. Shepin. Haa, 3 star. Yes. Haa, import terus ni. Sampai Flygon 133. Yeah.
Wild Tranquil. JJ 488 lah.